Pengerusi Maidin Holding Berhad, Dato' Amir Ali Maidin meminta kerajaan mansuhkan peraturan kawalan harga ayam bagi menyelesaikan bukan sahaja masalah bekalannya di pasaran tetapi harganya yang tinggi sehingga membebankan pengguna. ...31% kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun di negara ini telah lengkap menerima vaksin di bawah program Pick Kids setakat semalam. Peratusan itu mewakili sebanyak 1.099 juta individu. Jabatan Kemajuan Orang Asli menjaga kebajikan 700 keluarga masyarakat orang asli di 3 buah pos penempatan di Gua Musang, Kelantan yang masih diancam serangan harimau belang sejak 6 bulan lalu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.